Jom subscribe YouTube Omar dan Hana. Alhamdulillah. Sarapan dah siap. Yeay! Katalah Alhamdulillah. Alhamdulillah tu apa, Papa? Alhamdulillah maksudnya puji dan syukur kepada Allah. Mari sebut Alhamdulillah. Jaga diri. Kawan-kawan, Omar dan Hana nak pergi sekolah ni. Jom pergi sama-sama. Jom. Sampai sekolah, Alhamdulillah. Jumpa kawan, Alhamdulillah. Main bersama, Alhamdulillah. Puji dan syukur kepada Allah. Alhamdulillah. Mama, Papa, selamat malam. Sayang Mama, Alhamdulillah. Sayang Papa, Alhamdulillah. Sayang keluarga, Alhamdulillah. Puji dan syukur kepada Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sayang Mama, Papa. Alhamdulillah. Kenyangnya. Mama, Papa, jom pergi main. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Saya sayang Mama Papa selamanya. Saya sayang Mama Papa sentiasa. Mama dan Papa di hati kami selamanya. Terima kasih sayang kami sentiasa. Mama sayang Omar Hana selamanya. Papa sayang Omar Hana sentiasa. Mama dan Papa di hati kami selamanya. Terima kasih jaga kami sentiasa. Mama, tolong, ada raksasa besar. Wah. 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 Ha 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 ha. Kami sayang Mama Papa selamanya. Kami sayang Mama Papa sentiasa. Ya Allah sayangi Omar Hana dan Mama Papa. Sayangilah kami semua selamanya. Sayangilah kami semua selamanya. Alhamdulillah. Selamanya. Jumpa lagi semua. Assalamualaikum. Alif ba ta. Abang, Mama, buat apa tu? Tulis alif ba ta. Hana tahu, Hana tahu. Ini huruf ta, betul kan? Ini huruf ba. Mama ajar alif ba ta ya.